Baru-baru ini tular sebuah video memaparkan kejadian dua orang lelaki dipercayai warga asing berketurunan Arab dilihat cuba menggunakan ilmu pukau bagi mendapatkan wang mudah di sebuah kedai makan. Dalam rakaman video yang dikongsikan dapat dilihat kedua-dua lelaki warga asing tersebut telah masuk ke dalam kedai melalui pintu belakang sebelum dilihat berurusan dengan seorang pekerja lelaki di bahagian dapur. Suspek kemudiannya terus ke bahagian kaunter yang dikendalikan oleh seorang wanita sebelum bertindak menggunakan modus operandi mahu menukar wang di mesin wang tersebut. Seorang pelanggan wanita yang kebetulan berada di meja makan bagaimanapun menyedari kejadian itu dan terus memarahi suspek. Tindakan tegas pelanggan wanita terbabit telah berjaya menyelamatkan penjaga kaunter daripada menjadi mangsa pukau. I'm just my one for you. I'm just my one for you.